Sepanjang minggu ini, Bicara Sarawak memaparkan berita lawatan pasangan diraja Britain ke Bumi Kenyalang, pemantauan syarikat balak dan penubuhan lembaga multimedia Sarawak, juga penyelesaian isu kewarganegaraan yang dihadapi rakyat negeri Sarawak. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi telah menetapkan sebelum 1 Disember depan untuk menyelesaikan segala isu kewarganegaraan dihadapi rakyat negeri Sarawak. Beliau berkata pihaknya serius dalam menangani masalah itu kerana ia sudah berlarutan begitu lama. Dan saya telah memberikan tarikh sasaran, target date, bahawa mana-mana permohonan yang berkelayakan dan memenuhi semua dokumen serta persyaratan bagi mendapatkan kad pengenalan dan juga sejak kelahiran akan diselesaikan semua permasalahan itu pada atau sebelum 1 Disember tahun ini. Putera Charles Prince of Wales dan Duchess of Cornwall, Camilla, mengakhiri lawatan rasmi di Malaysia pada Rabu lalu. Sarawak merupakan destinasi terakhir dalam rangka lawatan pasangan diraja Britain itu dengan melawat Museum Hidup Kampung Budaya Sarawak SCV di Santubong. Baginda dan isteri disambut dengan persembahan tarian tradisional pelbagai suku kaum di negeri ini serta melawat beberapa rumah etnik. Kesemua syarikat balak di negeri Sarawak wajib memiliki sijil pengurusan hutan SFC menjelang tahun 2022. Timbalan Ketua Menteri Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, pengurusan hasil hutan yang terancang penting dalam usaha menangani isu degradasi dan penebangan yang tidak terkawal. In this regard, the Sarawak State Government will make it mandatory, again with a phased approach, for all timber concession in Sarawak to obtain forest management certification in order enhance sustainable forest management in Sarawak. The state government also has strengthened the Sarawak Timber Legality Verification System by providing formal standards to include independent third-party verification to ensure compliance of the legality requirements. Dewan Undangan Negeri DUN Sarawak telah meluluskan rang undang-undang RUU Lembaga Multimedia Sarawak SME pada Khamis lalu. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan E-Dagang Datuk Sri Wong Soon Koh berkata SME akan bertindak sebagai penasihat kepada kerajaan negeri mengenai dasar dan pelaksanaan pembangunan ekonomi digital di negeri ini. Ia termasuk infrastruktur digital, keselamatan cyber serta pembangunan bakat serta aktiviti e-dagang. RUU SME ini tidak akan melanggar mana-mana undang-undang persekutuan mahupun agensi lain yang mengawal selia sistem mengatur telekomunikasi atau multimedia di Malaysia.